Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, this will be our last topic, Introduction to Probability. So, I've divided this chapter into three parts, and this will be our first part. So, sedikit introduction on probability. So, probability is an analysis of the likelihood that an event will happen. So, analysis of the likelihood ini adalah kita cerita pasal chances and probability. The theory of probability has been widely applied in various fields of study, okay, such as medicine, engineering, and etc. So, in this chapter, okay, we will first introduce method for counting, which are permutation and combinations, and then baru followed by rules of probability. Kita ada addition rule and multiplication rule. Lepas tu kita ada tree diagram and Bayes theorem. So I'm going to start with permutation. Permutation is an arrangement of a set of objects in which the order of arrangement is taken into consideration. Maksud order of arrangement is taken into consideration adalah the order of the arrangement is important. Now, before saya cerita pasal order is important, arrangement dekat sini, okay, apa-apa benda ataupun perkara yang awak nak buat itu melibatkan arrangement. Boleh jadi susun atur barang-barang, atau boleh jadi pemilihan. Awak nak pilih 2 orang daripada 5 orang. Itu kita consider sebagai arrangement. Jika susun atur awak ini, ataupun jika pemilihan orang ataupun pemilihan benda awak ini, di mana siapa dulu, siapa kemudian itu penting, dan kita namakan dia permutation. Maksud penting di sini adalah kalau awak pilih A dulu, okay, macam ni, saya bagi satu contoh lah. Saya ada 3 orang, contoh. Saya bagi contoh lain lah. Okay, I have a total of 5 students. Okay, and I want to choose 2 students. So, daripada 5 orang, saya nak pilih 2. Kalau saya kata saya nak pilih 2 ini untuk bantu saya angkat barang. Okay? So, saya pilih Abu dulu, lepas tu saya pilih Ahmad. Cakap Abu and Ahmad, tolong saya angkat barang. Ada beza tak kalau saya cakap Ahmad and Abu, tolong saya angkat barang? Sama ada saya sebut Abu dulu atau saya sebut Ahmad dulu, kedua-duanya akan bantu saya angkat barang. Siapa dulu, siapa kemudian itu tidak memberi kesan kepada saya punya end result, dan maksudnya di situ order is not important. Tetapi jika saya kata daripada 5 orang, saya nak pilih 2 orang. Nama pertama yang saya sebut akan jadi class rep. Nama yang kedua saya sebut akan jadi assistant class rep. So saya cakap, okay, I choose Abu and Bella. Saya sebut Abu dulu, baru saya sebut Bella. Saya pilih Abu dulu, baru saya pilih Bella. First nama yang saya sebut, Abu will be the class rep. Bella will be assistant class rep. Tapi kalau saya sebut Bella dulu, baru sebut Abu, dan Bella jadi class rep, Abu jadi assistant class rep. Orang yang saya pilih adalah orang yang sama. Tetapi disebabkan saya pilih yang orang yang saya panggil terlebih dahulu akan jadi class rep, yang kedua akan jadi assistant class rep, siapa dulu, siapa kemudian ini bagi saya satu keputusan yang berbeza, end result yang berbeza, dan di situ order is important.
So apabila order is important, kita namakan dia permutation. So in general, if we are given n different items, okay, awak ada n different items. Soalan tanya how many number of different permutation, okay, kita boleh jawab number of different permutation of the n item is equivalent to n factorial. Ini untuk permutation order important. Contoh, find the number of different arrangement from the letter A, B, C, D and E. Okay, so awak ada 5 item. 1, 2, 3, 4, 5. So number of permutation will be 5 factorial. Tekan calculator saja, tekan 5, lepas tu ada tanda seru dekat atas tu, shift. Okay, kita ada 120 arrangement. Bermaksud di sini awak ada 120 arrangement. Awak boleh susun A, B, C, D, E, E, A, B, C, D and etc. You have a total of 120 arrangements. Contoh lain, how many different committees consisting of chairman, vice chairman, secretary and treasurer can be formed from 4 outstanding members of the club? You ada 4 orang untuk fill up 4 post. So ada berapa banyak arrangement yang you ada? 4 factorial, which is 24 different committees. Now, contoh tadi, ada n objects, nak susun n objects. Maksudnya awak ada 10 barang, nak susun semua 10 barang. Tapi sekarang ni, untuk permutation of n distinct object, taking only r object at a time, where r should be less than or equal to n, dia akan jadi satu proses yang berbeza. Ada 10, nak pilih 10 n factorial. Tapi sekarang ada 10, mungkin nak pilih 3. Ada 10, mungkin nak pilih 8. So cara dia sedikit berbeza. And saya pecahkan kepada 2 juga. Kalaulah awak nak susun itu, repetition is allowed, then the number of permutation are n darab n darab n sampailah number of r times or n to the power of r. Maksud repetition is allowed, awak ada a b c, awak boleh susun a a a atau awak boleh susun a b b, awak boleh ulang, repeat. Ini maksudnya repetition is allowed. But if the repetition is not allowed, then the number of permutation are NPR. NPR. N factorial over N minus R factorial. Okay, tapi awak tak perlu pakai yang ini. Awak boleh terus tekan calculator saja yang ini. Boleh terus tekan calculator NPR. N tu adalah jumlah pilihan yang awak ada. R tu pula adalah berapa yang awak nak pilih. Kita tengok contoh. Okay, you have 6 digits. Awak ada nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6. Determine the number of 4 digit numbers. Awak disuruh form nombor 4 digit. Okay, so pertama sekali, sebelum saya explain jawapan, kenapa yang ini permutation. Okay, saya ambil contoh. Saya susun 1, 2, sorry. Dia kata form 4 digit numbers. Okay, kejap eh. Okay, saya form 4 digit numbers. Nombor yang pertama saya ambil 1,
2, 3, 4. Nombor kedua saya ambil 4, 3, 2, 1. Walaupun 2 digit yang saya pilih ni, 4 digit, 2 4 digit numbers ini, dalam dia ada nombor 1, 2, 3, 4. Yang ini pun ada nombor 1, 2, 3, 4. Tetapi susun atur siapa dulu, siapa kemudian membawa maksud yang berbeza. Kenapa saya kata maksud yang berbeza? Dia kata 4 digit numbers. So kalau 4 digit numbers, 1, 2, 3, 4 bermaksud 1,234. Tapi kalau saya letak 4, 3, 2, 1 bermaksud 4,321. Walaupun nombornya sama tapi susunannya tak sama, dia membawa maksud yang berbeza. Ini permutation. Order is important. Order, siapa dulu, siapa kemudian menyebabkan awak ada end result yang berbeza, ini adalah permutation. So untuk permutation, dia kata determine 4 digit and dia bagi you repetition is allowed. Apa maksud repetition is allowed? Awak ada nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6. Awak boleh buat 1, 2, 3, 4, 1,234. Awak boleh buat 4,321. Awak boleh buat 4,422. Awak repeat the same number. 2,222. Awak boleh repeat nombor yang sama. Repetition is allowed. So jawapan dia adalah 6 to the power of 4. Awak boleh form 1,296 digits. Ini satu method. Another method yang saya rasa lebih mudah adalah 6 darab 6 darab 6 darab 6. Kenapa saya buat 6 darab 6 darab 6? Okey. Awak disuruh construct 4 digit numbers. Means that awak ada 4 tempat kosong yang awak perlu isi. Awak perlu letakkan ataupun awak perlu pilih 4 nombor supaya nombor yang terhasil itu adalah nombor 4 digit. So untuk tempat pertama ini, berapa pilihan nombor yang awak ada? Awak boleh letak nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5 atau nombor 6. Awak ada 6 pilihan nombor yang awak boleh letak dekat tempat yang pertama. Untuk tempat kedua, disebabkan ini repetition is allowed, awak boleh letak 6 pilihan lagi. Untuk tempat kedua, ada 6 pilihan nombor. Untuk tempat ketiga, ada 6 pilihan nombor. Untuk tempat keempat, and because you nak form 4 digit numbers, kita multiply. So you ada 1,296. Okay. Now, kalau pula dia suruh form 4 digit numbers, tapi kali ini repetition is not allowed. Awak tidak dibenarkan menggunakan nombor yang sama berulang kali. So macam mana nak buat? Disebabkan repetition is not allowed, awak pakai this formula. NPR. N itu awak ada 6 pilihan diberi and awak hanya boleh pilih 4 daripada 6. Sebab apa 4? Because you nak form 4 digit numbers. Awak boleh guna NPR atau awak boleh guna this method. Macam mana nak pakai this method? Okay, sama macam tadi, awak nak form 4 digit numbers, so awak kena pilih 4 nombor untuk jadikan dia 4 digit numbers. Nombor yang pertama awak boleh pilih, ada berapa banyak pilihan? Awak ada 6 pilihan nombor awak boleh letak dekat tempat pertama. Boleh letak nombor 1, 2, 3 atau sampailah 6 nombor. Tapi di tempat kedua, disebabkan awak dah pakai satu nombor untuk letak di tempat pertama, berapa pilihan yang awak tinggal untuk letak di tempat kedua? Tinggal 5. Sebab satu nombor dah pakai, tinggal 5 nombor. Tempat ketiga tinggal 4,
Tempat keempat tinggal 3. Okay, so yang 6, 5, 4, 3 ini bukan nombor 6, nombor 5, tetapi 6 ini adalah 6 pilihan nombor yang awak ada. Dah pakai 1, contoh awak ada diberi nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saya nak form 4 digit number, saya letak nombor pertama saya 4. So saya dah pakai 4. Sekarang nak pilih untuk nombor yang kedua, ada berapa pilihan? 1, 2, 3, 4, 5 pilihan dia yang tinggal. 5 pilihan. Saya pilih nombor 3. Dah pakai nombor 3, tinggal berapa pilihan? Tinggal 4 pilihan. Ini maksud dia. Okay, bukan nombor itu. Dan saya bagi contoh lagi. Okay, so kita proceed dulu. Now, sekarang tengok example seterusnya. How many 4 digit numbers greater than 4000 that can be formed using the digits given if repetition is allowed? Awak disuruh buat 4 digit numbers, tetapi nombor itu mesti lebih besar daripada 4000. Maksudnya, awak boleh buat nombor 4123. Ataupun awak boleh buat nombor 4111. Tetapi awak tak boleh buat nombor 3214. Kenapa tak boleh? Ini tak boleh sebab less than 4000. Yang boleh 4000, 5000, 6000. Yang boleh 4000, 5000, 6000. So dia tanya awak berapa banyak nombor boleh buat greater than 4000 with repetition. So kenapa dapat 3 darab 6 darab 6? Okay, sama juga macam tadi. Kita nak buat 4 digit numbers. So awak kena letak ataupun awak kena pilih 4 nombor supaya nombor yang terhasil itu adalah nombor 4 digit. Di tempat pertama ini, disebabkan syarat dia lebih besar daripada 4000, awak boleh letak nombor 4, nombor 5, nombor 6. So ada berapa pilihan? 3 pilihan. Darab. Okey, saya ulang lagi sekali. Awak nak buat nombor 4 digit. So di tempat pertama, awak hanya boleh letak nombor 4, nombor 5 atau nombor 6. Awak hanya ada 3 pilihan. You hanya ada 3 pilihan nombor sahaja. Apa maksud 3 pilihan nombor dekat sini? Awak boleh letak nombor 4, 5 atau 6 sahaja supaya 4 digit yang awak hasilkan nanti lebih besar daripada 4000. Tetapi di tempat kedua, awak ada berapa pilihan? Disebabkan with repetition, awak boleh letak nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5, nombor 6. Awak boleh pakai nombor yang awak dah pakai kat depan. Kalau awak letak nombor 5 pun boleh, nombor 6 boleh, awak boleh pakai. So ada berapa pilihan? Awak ada 6 pilihan untuk tempat kedua, 6 pilihan dekat tempat ketiga, 6 pilihan di tempat keempat. That's why 3 darab 6 darab 6 darab 6. Maksudnya di sini, nombor-nombor yang boleh antaranya adalah awak boleh buat 4111. Awak dah pakai nombor 4, lepas awak pakai nombor 1, awak ulang. Awak boleh juga buat 4 4 4 4. Even though you dah pakai nombor 4, boleh pakai lagi sekali. Boleh pakai lagi sekali. Boleh pakai lagi sekali. Repetition is allowed. Tetapi, jika disuruh buat 4 digit numbers but repetition is not allowed, then awak nak buat 4 digit numbers lebih besar daripada 4000. Ada berapa pilihan dekat tempat pertama? Ada 3 pilihan.
Kenapa tiga pilihan? Boleh letak nombor 4, 5 atau 6. Di tempat kedua, awak ada berapa pilihan? Kalau dah pakai satu pilihan nombor di tempat pertama, di tempat kedua tinggal 5 nombor je yang awak boleh pilih. Di tempat ketiga tinggal 4 nombor sahaja boleh pilih. Kenapa tinggal 4 nombor? Awak dah pakai satu dekat sini, dah pakai lagi satu dekat tempat kedua. So daripada 6 nombor, dah pakai 2, tinggal 4 nombor. So di tempat keempat tinggal 3 nombor. So saya percaya akan ada yang confused. Kenapa 3, 5, 4 dan seterusnya? So di sini saya nak bagi satu contoh lain. Okay, example lain. Sekarang ni saya bagi awak nombor 9, 8, 7, 6. And daripada 4 nombor yang saya bagi ni, saya nak minta you buat 3 digit numbers. So kalau with repetition, macam nak buat? Awak nak form 3 digit numbers. Ada berapa pilihan yang awak boleh letak dekat tempat pertama? 1, 2, 3, 4. Awak ada 4 pilihan dekat tempat pertama. Di tempat kedua ada berapa pilihan? Disebabkan awak boleh ulang nombor-nombor yang sama, dan awak ada 1, 2, 3, 4. So awak ada 4 kuasa 3 sama. Tetapi jika soalan itu tanya awak without repetition, awak nak buat 4 digit numbers. Sorry, awak nak buat 4 digit number, 3 digit numbers. Awak diberi 4 nombor, disuruh pilih 3. So di tempat pertama ada berapa pilihan? Awak boleh letak 4 pilihan. Nombor 9 boleh, nombor 8 boleh, nombor 7 boleh atau nombor 6. Tapi disebabkan without repetition, kalau awak dah pakai satu nombor, tinggal berapa nombor dekat tempat kedua? Tinggal 3, tinggal 2. So ini sebenarnya samalah juga dengan 4P3. Please remember that apa yang saya tulis dekat sini, ini adalah pilihan nombor. Bukan nombor tu sendiri, tapi berapa banyak pilihan yang saya ada. Okay, so that one is for permutation. Okay, now this is special case punya permutation. Okay, kalaulah dia tanya awak number of permutation of n objects, tapi objects ini kita nak susun dia dalam bentuk bulatan, arrange in a circle, dan formula dia jadi n tolak 1 factorial. Antara contoh dia, okay, in how many ways can you arrange 10 customers? You ada n customers. Tapi dekat circle table, because of dia nak susun dekat circle table, awak punya answer will be 10 tolak 1. Kenapa kena tolak 1? Circle. How many ways can you arrange 12 bits of different colors for a necklace? Necklace. Necklace kan rantai dalam bentuk bulatan. So nak susun 12 biji bits tu jadikan necklace, awak kena 12 tolak 1. Okay, formula ni kena hafal lah. Okay, okay, so now kita akan tengok pula the number of distinct permutation given n objects of which P are alike, Q are alike and R are alike. So apa maksud dia P are alike, Q are alike and R are alike tu? Now, macam contoh tadi, you were given a choices, an option, and daripada pilihan-pilihan yang ada itu, awak disuruh
cari number of permutations. Contoh yang pertama, ada 10, disuruh susun 10. Yang kedua, ada 10 tapi mungkin disuruh you pilih 5. But untuk this case, awak diberi pilihan tetapi dalam pilihan itu ada perkara-perkara yang sama. So kita tengok example, how many different permutations can be formed from the word probability? Ada berapa banyak perkataan yang awak boleh susun ataupun ada berapa banyak susunan yang you boleh buat daripada perkataan probability? So, daripada perkataan probability ini, kita tahu kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 huruf. So, kita ada N sama dengan 11. Tadi, kalau ditanya number of permutation, 11, awak nak cari number permutation adalah 11 factorial. But awak tengok dalam pilihan ini, awak ada 2 B. So, B awak ni sama, alike. And then, kita ada I, 2. So, apabila ada yang sama ini, inilah maksud dia P are alike, Q are alike. So, nak cari number of permutation, N factorial, kita ada 11 huruf tadi, dibahagi dengan 2 factorial, yang ini untuk B yang sama, dan 2 factorial ini pula untuk I yang sama. Okay? Contoh lain, nanti saya bagi contoh lagi. How many different permutations can be formed from the word independent? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Daripada perkataan independent, kita ada 11 huruf. Tetapi dalam perkataan ini, kita ada N sama. Berapa banyak N? 3N. So, kita ada 3N. 2D. So, yang sama lagi. Ada 2 factorial. Ada 3E. So, yang sama tu ada berapa? 3. Okay. Boleh faham ke? Saya bagi contoh lain lah. Okay. Kalaulah saya ada perkataan Melaka. Okay, contoh. Saya tanya awak, how many permutation can be made from the word Melaka? So, Melaka ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 factorial. Tetapi, A ni ada 2. A ni sama. So, ada berapa banyak? Ada 2. So, kena bahagi dengan 2 factorial. Kalau awak ada perkataan Melaka, berapa permutation ada? Ada 7 huruf, tapi 2 E sama, 2 A sama. Last one, if you ada Melaka, so ada berapa permutation? Dekat perkataan Melaka ini ada 8 huruf, 8 factorial, tetapi ada 3 E yang sama, ada 2 E yang sama. So, itu maksud apabila diberi N objects of which P are alike, Q are alike and R are alike, you have to use this fourth theorem. Okay? So, saya rasa itu sahaja untuk permutation. Now, we are going to look at combination. So, a combination is an arrangement juga of n distinct object taking R object at time, but in which in this case the order of arrangement is not important. So, perbezaan antara permutation dengan combination adalah order is not important untuk combination. So, saya nak ulang lagi sekali berkenaan dengan order important, order is not important ni.
Okay, kalau awak anggap A, B, C tak sama dengan C, B, A. Okay, walaupun dalam dua-dua susunan ini ada huruf A, B, C. Tetapi disebabkan siapa dulu, siapa kemudian ini, awak anggap dia adalah dua susunan yang berbeza, ini nama dia permutation. Tetapi, okay, if you anggap A, B, C dan C, B, A adalah dua susunan yang sama, maksudnya di sini awak tak kisah siapa dulu, siapa kemudian. Then, apabila order is not important, ini adalah combination. Tadi contoh saya bagi, kalau ada 5 orang, nak pilih 2 orang. Yang pertama saya sebut namanya jadi class rep. Yang kedua saya sebut namanya jadi assistant class rep. So, siapa dulu, siapa kemudian menyebabkan awak akan ada satu end result yang berbeza, itu adalah permutation. Tetapi kalau saya tukar sedikit soalan tu, contoh itu saya kata daripada 5 orang, saya nak pilih 2 orang untuk bantu saya angkat barang. Okay? Saya panggil Abu and Bella. Atau saya panggil Bella dan Abu. Tak kira siapa dulu, siapa kemudian yang saya panggil, tetapi dua-dua ini akan bantu saya angkat barang. So, siapa dulu, siapa kemudian tidak memberi kesan kepada saya punya end result, itu adalah combination. Okay? So, untuk mula-mula ni mungkin agak susah sikit untuk awak bezakan. Tetapi, nanti kita tengok a few latihan. Dalam manual juga ada banyak latihan yang you boleh tengok. And insyaAllah, kita boleh bezakanlah antara permutation dengan combination. So, formula untuk combination ini adalah NCR. Okay? Where NCR adalah N factorial over dengan R factorial, N minus R factorial. Tetapi, sama juga macam permutation tadi, sebenarnya awak boleh terus tekan kalkulator saja. Yang ini, boleh terus tekan kalkulator. Awak boleh terus dapat jawapan lah. Tidak perlu apply. This one tak perlu apply. Okay? So, contohnya, there are 12 people entering a room where there are only 10 chairs. Okay, dalam bilik ada 10 kerusi, ada 12 orang yang masuk. So, dia tanya awak, in how many ways can 2 people be chosen to remain standing? Disebabkan ada 12 orang dan kita hanya ada 10 kerusi, 2 orang perlu berdiri. So, siapa yang perlu berdiri? Abu and Bella kena berdiri. Ataupun Bella dengan Abu kena berdiri. Ada beza ke kalau Abu dulu lepas tu baru Bella? Atau Bella dulu lepas tu baru Abu? Tak ada beza. Saya sebut Abu dulu ke, Bella dulu ke, in the end, dua orang inilah yang akan berdiri. So, here, the order is not important. Order is not important. Kita pakai C. Tekan kalkulator 12, C 2. You ada 66 cara untuk pilih 2 orang berdiri. Okay, now, untuk combination tadi, awak cuba tengok dalam buku, dalam manual, ada beberapa contoh lain dan boleh cuba buat. Saya terus continue kepada probability and counting rules ini. Di mana dalam counting rules ini saya nak combine dengan probability. Okay, so the counting rules can be combined with the probability rules to solve many types of probability problems. So, dalam contoh-contoh yang sebelum ini, bila soalan tanya how many ways, okay, how many permutation. So, apa yang kita dapat adalah number of arrangement ataupun number of susunan. Tetapi apabila bercerita tentang probability, probability ini adalah nilainya adalah daripada 0 to 1. Okay, probability ini tak sama dengan number of arrangement.
Okay, dia berbeza. So kita tengok contoh. Okay, contoh ini akan combine lah, tapi ada beberapa soalan di sini. Okay, so saya bagi satu example. The letters of the word surviving, okay, are each written on a card, and the cards are then shuffled and placed in a line. In how many ways can the card be arranged? You have the word surviving. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. N sama dengan sembilan. Dia tanya awak, how many ways can the card be arranged? Kalau ikutkan, adalah apa ni? NPR, okay? Tetapi disebabkan ada huruf-huruf yang sama, V sama, I sama. So to find how many ways can the card be arranged, kita pakai this formula. Sebab apa kena pakai formula itu? Sebab di dalam pilihan yang diberi ada huruf-huruf yang sama. 9 ini adalah N, 9 faktorial, bahagi dengan 2 faktorial. 2 faktorial ini untuk V yang ada 2, and 2 yang seterusnya adalah untuk I yang ada 2. Okay. But then, soalan boleh tambah sedikit. If 3 letters are chosen at random, find the number of ways that 2 letters chosen are consonant. So you have the word surviving. Surviving ni ada 9. Kalau dia tanya ada berapa number of arrangement that can be made from the word surviving, tadi kita buat N factorial over 2 factorial, 2 factorial. Sebab apa? V dengan I sama. But in this question, daripada 9, dia nak pilih 3 saja. So you have 9 huruf alphabet. And daripada 9 ini, dia hanya nak pilih 3. So, dia tanya awak, find the number of ways that 2 letters chosen are consonant. Kalaulah, okay, if dari 9, choose 3, awak boleh buat 9C3. Tetapi, dalam soalan ini tak boleh. Kenapa tak boleh? Dia ada syarat. Dia kata, 2 yang dipilih daripada 3 itu mesti consonant. So, apabila soalan letakkan syarat-syarat macam ni, then awak juga perlulah separatekan pilihan yang awak ada. Maksud saya separate daripada perkataan surviving. Awak ada 6 konsonan dan hanya 3 vowels. Vowels awak U, I, I. Kenapa saya pecahkan? Sebab soalan dalam ni dia dah pecahkan. So sekarang ni, awak nak pilih 3 tetapi 2 mestilah konsonan. So, if 2 consonant in 3 letters are chosen, then daripada 6 consonant, daripada 6 consonant, awak nak pilih 2 sahaja. So, that's why 6C2. Tapi tadi dia kata nak pilih 3. So, sekarang ni daripada 6 consonant, awak baru pilih 2 huruf, 2 consonant. So, lagi satu huruf daripada mana? Dari satu huruf daripada vowel. So, daripada 3 vowel yang awak ada, awak nak pilih satu lagi. So, baru cukup 3 huruf. Okay? So, dapat 48 ways.
48 ways ini yang consists of two consonants. Okay, kenapa kena darab? Sebab awak nak pilih tiga huruf. Kalau awak pilih ni je baru dua. So dua yang ini dengan satu vowel. Okay, katalah contoh lain. Dia kata choose three. Lepas tu dia kata choose three. All three must be consonants. Macam nak buat? Awak ada 6 konsonan, 3 vowel. Dia suruh pilih 3, ketiga-tiganya konsonan. So daripada 6 konsonan, pilih 3. Daripada 3 vowel, pilih 0. Kenapa pilih sifar? Sebab awak nak 3 huruf saja. 3-3 huruf itu daripada konsonan. Okay? Tapi dia boleh ubahlah. Dia boleh kata choose 3 letters, all are vowels. Macam nak buat? Daripada 6 konsonan, pilih 0. Kenapa pilih 0? Sebab awak punya 3 huruf yang awak pilih tu semuanya adalah vowels. So, depends on the question, depends on how many dia nak, barulah you boleh kira. Okay? Now, untuk soalan ini pula, saya ubah sedikit. If three letters are chosen at random, find the number of ways that at most two letters chosen are consonant. Apa maksud at most? Paling banyak dua konsonan. So kalau paling banyak dua, kalau paling banyak dua means that awak boleh pilih satu saja atau awak boleh pilih zero. So untuk soalan ini, awak ada beberapa kemungkinan. Awak boleh pilih tiga, dalam tu ada dua konsonan, atau awak boleh pilih tiga, tapi dalam tu hanya ada satu saja konsonan, atau awak boleh pilih tiga dan dalam tu langsung tak ada konsonan. So you ada tiga possibilities number of consonant. So apa yang saya buat? Saya pecahkan. From the word surviving, there are six consonants and three vowels. So if yang pertama ini, daripada tiga huruf yang saya pilih, langsung tak ada konsonan. So daripada 6 konsonan, 0 konsonan yang terpilih. Daripada 3 vowel, saya pilih 3-3 ni. Kerana apa kena pilih semua 3? Sebab dia kata 3 letters are chosen. Or daripada 3, 1 tu konsonan. Daripada 6 konsonan, pilih 1 konsonan. Daripada 3 vowel, pilih 2 vowels. Or awak mungkin pilih 3 huruf dan daripada 3 huruf itu ada 2 konsonan. Daripada 6 konsonan yang you ada, awak pilih 2. Dan selebihnya daripada vowels. Boleh ke nak pilih 3 konsonan? Tak boleh. Kerana apa tak boleh? At most 2. Paling banyak 2 konsonan. Tak boleh 3. So ini sahaja yang possible. So awak mungkin ada 0 konsonan, 1 konsonan or 2 konsonan. So total awak ada berapa arrangement? The total number of ways with at most 2 consonant are 64 ways. Kenapa saya tambahkan?
awak mungkin ada 0 sahaja konsonannya, mungkin awak ada 1 sahaja konsonannya, atau mungkin awak ada 2 konsonan. Dan ketiga-tiga ini memenuhi syarat at most 2 konsonan. Now, daripada soalan yang sama, if 3 letters are chosen at random, find the probability that at most 2 letters chosen are consonant. Untuk soalan sebelum ini, dia tanya awak number of ways. Tapi untuk soalan ini, dia tanya you probability. Apa kebarangkalian? Awak pilih 3 huruf daripada perkataan surviving. Awak dapat 3 huruf dan 2 daripadanya adalah konsonan. So sekarang ni ditanya kebarangkalian. Apa chance? Apa probability? Awak pilih 3, 2 daripadanya adalah konsonan. Okay, so dia combine dengan probability. So untuk probability ni, okay, probability for any event is between 0 to 1. Tak boleh kurang, tak boleh lebih. Dan untuk cari probability for an event, PA sama dengan number of element untuk A bahagi dengan semua. Contoh, dalam satu kelas ada 20 male, 10 female. Okay. Apa probability male? Bilangan male ada 20 bahagi dengan jumlah keseluruhan 30. Itu probability. Apa probability female? Jumlah female bahagi dengan jumlah keseluruhan. Probability. So, untuk soalan ini, probability at most 2 letters chosen are consonant. Dalam soalan sebelum ini, kita dah tahu number of ways for at most 2 konsonan adalah 64. Okay. Daripada previous question, kita dah calculate and we know that out of 3 letters, at most 2 are consonant, we have 24 ways. 24 ways ini consists of yang langsung tak ada konsonan, yang ada 1 konsonan saja, atau yang ada 2 konsonan. Ini number of ways. Tapi apa probability-nya? Probability, okay, probability at most 2 are consonant adalah number of arrangement with at most 2 consonant dibahagi dengan total arrangement possible without any restriction. So, number of arrangement yang ada at most 2 consonant adalah 64. Ini kita kira tadi. Berapa pula number of arrangement daripada 9 huruf pilih 3? 9C3. Maksudnya di sini, daripada perkataan surviving, kalau awak nak choose 3 letters tanpa ada apa-apa syarat, tak kisah semua konsonan ke, semua vowel ke, awak ada 9C3 cara, which is awak ada 84 cara. Okay, from the word surviving, if you want to choose 3 letters out of 9 without any restriction, you would have 84 ways. Daripada 84 ways ini, 64 daripadanya ada at most 2 consonant. So the probability if you choose 3 out of 9 where at most 2 are consonant adalah 64/84. You simplify, you dapat 16
per 21.